Menarik 10. Kompleks Peryatim Sibu menubuhkan skuad sukarelawan yang berperanan menyebarkan maklumat yang berkenaan dengan kompleks itu kepada orang ramai. Pengerusi Exco Peryatim Sibu, Datuk Muhammad Yusnar Matali berkata, kompleks tersebut menerima 90% sumbangan daripada orang ramai, manakala 10% adalah daripada kerajaan melalui Jabatan Kebajikan Masyarakat JKM dan Baitul Mal. Beliau turut menekankan penubuhan skuad sukarelawan tersebut adalah bagi membantu kompleks itu mencari dana dan sebagainya. Seramai 30 sukarelawan bagi fasa pertama telah dilantik yang terdiri daripada pelbagai latar belakang seperti guru dan pegawai kerajaan daripada pelbagai agensi. Persatuan Bekas-Bekas Pelajar St. Joseph Kuching, OJA, menerima sumbangan lebih RM33,000 untuk membiayai projek baik pulih Blok Mill Hill SMK St. Joseph Kuching. Menteri Kerajaan Tempatan dan Perumahan Datuk Seri Dr. Sim Kui Hian merakamkan penghargaan dan terima kasih kepada orang ramai atas sumbangan mereka dalam projek tersebut. Kata Dr. Sim, bukan jumlah sumbangan yang menjadi ukuran, tetapi keikhlasan dan semangat pihak yang memberi adalah perkara yang paling penting. Sehubungan itu, beliau menggesa orang ramai untuk terus menyumbang kepada projek baik pulih tersebut dengan anggaran kos RM5.5 juta. Seorang lelaki didapati cedera dalam kejadian letupan di Pejabat Hutan Wilayah Miri pada awal pagi Isnin. Menurut laporan Ketua Jabatan Bomba dan Penyelamat Malaysia Zon Miri, Low Poh Kiong, letupan itu menyebabkan bahagian siling, dinding dan cermin pejabat tersebut pecah. Siasatan penuh bagi mengenal pasti punca sebenar kejadian berkenaan masih dijalankan. Sementara itu, sumber di lokasi kejadian memberitahu letupan tersebut dipercayai berpunca daripada kebocoran gas di premis berdekatan. Malaysia akan mempunyai tarikan pusat rekreasi luge yang baru, iaitu Skyline Luge yang berada di Gamuda Gardens, Sungai Buloh, Selangor. Ia adalah usaha sama dua syarikat iaitu Gamuda Land dan Skylines Enterprises dalam pembinaan pusat rekreasi terbuka menerusi tarikan Skyline Luge, Skyline Skyride dan Skyline Ziplines di tapak seluas 40,000 meter persegi di Gamuda Gardens. Menurut Ketua Pegawai Eksekutif Gamuda Land, Ngan Chi Meng, kerjasama dengan Skyline Enterprises adalah salah satu bukti komitmen dan hala tuju pemikiran maju Gamuda Land apabila melihat kepentingan membangunkan komuniti menerusi gabungan komponen kediaman, komersial dan rekreasi. Pembukaan pusat ini di lokasi yang cukup strategik memiliki keunikan lain termasuk Taman Sentral yang mesra haiwan peliharaan, Waterfront Village dan Gardens Wellness Club. Seorang pengayuh beca yang terkesan pendapatannya akibat penularan COVID-19 nekat beralih ke bidang penghantaran makanan Foodpanda bagi meneruskan kelangsungan hidup diri dan keluarganya. Muhammad Sobri Mat Yaakob berkata pendapatannya terjejas teruk sepanjang penularan pandemik itu, terutama dengan pelaksanaan Perintah Kawalan Pergerakan PKP bermula Mac lepas dan seterusnya Perintah Kawalan Pergerakan Bersyarat PKPB. Katanya lagi, pendapatan sebagai penghantar makanan tidak menjadikan hidupnya mewah berbelanja tetapi cukup untuk menyara diri dan keluarganya. Kira-kira 12,000 pegawai dan anggota Pasukan Gerakan Am PGA dan Pasukan Polis Marin PPM akan dibekalkan jaket kalis peluru baharu. Menurut Pengarah Jabatan Keselamatan Dalam Negeri dan Ketenteraman Awam JKDNKA, Datuk Seri Abdul Rahim Jaafar, keutamaan diberikan kepada anggota yang bertugas di Pantai Timur Sabah serta sempadan negara. Katanya keperluan membekalkan jaket kalis peluru berkenaan mengambil kira cabaran berhadapan dengan penceroboh serta penyeludup yang mungkin mempunyai senjata api. Presiden Donald Trump jelas menunjukkan beliau tidak berhasrat untuk mengalah daripada tuntutan tidak berasasnya bahawa pilihan raya bulan lalu dicuri daripadanya. Ketika berucap pada perhimpunan pertama pasca pilihan raya itu, Trump berkata beliau masih menang dan tidak akan mengaku kalah, malah akan cuba menyemarakkan lagi rasa tidak puas hati dalam kalangan penyokong terhadap keputusan yang memihak Biden. Kenyataan itu merupakan antara contoh pelanggaran norma demokrasi nyata oleh Trump. Sikap Trump itu menimbulkan persoalan bagaimana pula reaksinya pada hari Biden dijadualkan mengangkat sumpah jawatan presiden pada 20 Januari akan datang.
Indonesia menerima sebanyak 1.2 juta dos vaksin COVID-19 dari China yang diterbangkan menggunakan pesawat Garuda dari Beijing pada Ahad. Biro Pearce Media dan Informasi, Sekretariat Presiden dalam satu kenyataan berkata, vaksin yang telah diuji sepenuhnya untuk digunakan itu tiba di Jakarta pada 9.25 malam. Presiden Indonesia Joko Widodo dalam YouTube rasmi Sekretariat Presiden berkata, Indonesia akan menerima tambahan sebanyak 1.8 juta dos lagi vaksin itu pada awal Januari 2021. Pertubuhan Pendidikan, Sains dan Kebudayaan Pertubuhan Bangsa-Bangsa Bersatu UNESCO dan Trail Scardust Trail menyajikan laluan penerbangan baharu ke Lake Ohrid sepanjang 495 km di sepanjang kawasan puncak paling dramatik pada 2020. Banyak destinasi percutian yang wajar dikunjungi di Makedonia bukan hanya kerana kemeriahan ulang tahun negara ini tetapi juga kerana lapangan terbang yang baru dibuka. Negara ini telah sekian lama menjadi perdebatan politik kerana bersempadan dengan Greece. Perjanjian antara dua negara itu yang ditandatangani kira-kira 2 tahun lalu mewujudkan tarikan pelancongan untuk negara kecil di tengah-tengah Balkan ini. Sergio Perez merakam kemenangan sulungnya selepas percubaan ke-190 dalam Formula One ketika beraksi di Grand Prix Sakhir. Pemandu berusia 30 tahun itu bermula dari petak terakhir selepas kemalangan pada pusingan pertama dan berjaya menamatkan perlumbaan di tempat pertama. Kejayaan itu membuatkan dia menangis kegembiraan di dalam jenteranya sebaik tamat perlumbaan kedua terakhirnya bersama Racing Point. Menurutnya, jika dia tidak ditawarkan tempat dalam Red Bull pada 2021, dia akan berehat setahun dan mempertimbangkan pilihannya pada tahun 2022. Menarik 10.